Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusuk nama di channel kena Ifrah Khalif. Anak bawa Ifrah Khalif. Sahar kita ngerbe. Walau tu buha manta. Kusuk nama di leh. Hai ashab tu mahalli dihi. Adi ad walau nama di channel kena. Walau nama di Muhammad Nusa. Manta Muhammad Jalan Ji Gansam kita. Wow, bukan Isa orang Absalom. Gili kembali mana? Oh.
Video ga video ga xigeenta kulmeena xani leenahay sidaa iyo bye bye.